king. You can ask around now, say the same thing. They chasing the fame, they all want the name. But they ain't got what's running through these veins. Say I walk like a king, talk like a king. You can ask around now, say the same thing. They chasing the fame, they all want the name. But they ain't got what's running through these veins. Make way for the king. Checkers, what can I say? I got gold jeans. Real kings do king things. Live like one, breathe like one, killing shit by any means. Everybody can't lead like one, nah. Is it really me? Gotta check and see my legacy like royalty, and I act like it. If you know, better act like it. Look at me now, you can't hold me down. So give me the crown. They say I walk like a king, talk like a king. You can act around now, say the same thing. They chasing the fame, they all want the name. But they ain't got what's running through these veins. Say I walk like a king, talk like a king. You can act around now, say the same thing. They chasing the fame, they got want the name. But they ain't got what's running through these veins. Make way for the king. Make way for the king of kings for a long stretch, no limousine. If you talking winners, gotta intervene. I'm the biggest one of those you ever seen. I'ma need a crown. I'm the only one that ever held it down at the tip top. People flip flop every day, not I. Top 5, I'm a big shot. I'm the one that wanna take the big shots. Big balls, big rings, big rocks, big bag, big moves, big cars, big man, big plan. Get lost, we've been this wrong. Look at me now, you can't hold me down. So give me the crown. It must be a thing. It must be the poise that silence the noise. It must be the heart that sets me apart. It must be the game that gave me the name. It must be the truth, I could be the proof. It could be the chain, it might be the shoes. They watching my moves, they chasing the fame. But they ain't got what's running through these veins. Make way for the king. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, ciao an, vanakkam, sawadikap. Selamat malam semua. Hari ini kita kembali bersiaran pada malam ini dengan topik yang amat menarik bagi saya. Dan saya harap kita dapat sedikit sebanyak panduan pada malam ini daripada topik yang akan saya kongsikan. Hari ini kita tak cerita tentang emas, hari ini kita cerita sedikit tentang kehidupan kita. Apa yang kita boleh belajar daripada teori iceberg ini. Okay. Kita pernah dengar cerita Titanic dan Titanic pun orang kata telah masuk sampai ke pawagam dan box office satu masa dahulu. Dan Titanic adalah cerita, is a real story. Bagaimana kapal yang besar yang dibina oleh Barat yang mengatakan bahawa kapal ini adalah kapal yang terhebat, yang maha hebat. Dan pencipta kapal tersebut juga seorang yang very arrogant, mengatakan bahawa kapal ini tidak akan sama sekali tenggelam walau dalam keadaan apa sekalipun. Hebatnya pencipta kapal ini, begitu sombong, begitu bongkak sekali. Dan apa yang terjadi pada kejadian malam tersebut, itu adalah merupakan pelayaran yang pertama. Kapten kapal melihat iceberg di hadapan kapal mereka dan mereka, orang kata, underestimate kebesaran iceberg tersebut. Mereka langgar iceberg dan menyebabkan kapal tersebut karam. Okay, so ini yang kita akan belajar
Kenapa kita perlu belajar daripada teori iceberg ini? Ini yang kita akan kupas bersama-sama agar kita dapat dapat belajar daripada sedikit daripada teori ini, teori iceberg. Teori iceberg ini satu teori yang cukup dah lama dah. Zaman 70-an lagi saya kira dia dah terkenal sekali, dan even syarikat-syarikat industri menggunakan pakai teori iceberg ini untuk melihat potensi dalam diri, untuk melihat kekuatan diri mereka sendiri, untuk melihat kekuatan syarikat itu sendiri. Itu yang selalu diguna pakai dalam industri. So apa yang kita belajar daripada teori iceberg ini, hanya 10% yang mampu dilihat permukaan ketulan ais batu tersebut. Hanya 10%. Walhal di bawah air tersebut, di bawah dasar air tersebut, 90% lagi ketulan ais berada di bawah. Maknanya yang ternampak di atas hanya cebisan ais itu sahaja, kecil saja. Tetapi yang di bawah itu sebenarnya itu adalah potensi. Yang di bawah itu sebenarnya itu adalah kebesaran iceberg yang sebenar, yang menyebabkan kapal Titanic berlanggar dan tewas, tenggelam begitu saja. Kapal yang besar yang dikatakan kapal yang terbesar dalam sejarah berlanggar dengan iceberg menyebabkan ia tenggelam. Ini yang kita akan pelajari pada malam ini. Kenapa kejadian tersebut berlaku? Sebab apa? Sebab underestimate kekuatan iceberg itu sendiri. So, apa yang kita belajar daripada iceberg ini adalah yang saya katakan tadi 10%. Ini adalah apa yang kita nampak sebenarnya dari sudut individu itu sendiri. 10% saja yang kita dapat lihat. 10% saja yang kita dapat. Sebab kita melihat orang, kita hanya dapat melihat 10% saja. Macam orang kata halo effect. Bila kita first impression kita lihat seseorang, kita akan ada impression kita sendiri terhadap individu tersebut. Itu apa yang kita lihat. Itu apa yang kita nampak daripada mata kasar kita. Dan selalunya acap kali pandangan mata kasar kita, our first impression meleset, salah. Sebab kalau kita nak melihat individu secara orang kata, kita perlu melihat secara menyeluruh. Kita tak boleh hanya berdasarkan first impression saja, tuan-tuan dan puan-puan. Orang kata saya makan garam lebih daripada anda, jadi saya tengok orang tu, saya tahulah dia ni jenis macam mana. Yes, okey, tak ada masalah. Tapi jangan orang kata, jangan terus menuding jari menyatakan bahawa kawan tu begini dan begini. Kenal hati budi mereka dahulu. Kenal orang kata dalaman mereka dahulu, dan baru kita boleh buat conclusion sama ada kawan ni bagus, kawan ni tak bagus dan sebagainya. Sama juga dalam interview. Dalam sesi temu dagang, seorang interviewer sepatutnya menilai bukan dari segi surface saja. Perlu menilai secara mendalam untuk melihat sama ada individu tersebut layak atau tidak menjadi salah seorang daripada anggota syarikat mereka. Okay, so bagaimana? Ini kita tengok ni. Selain daripada 10% yang berada di permukaan, potensi seseorang individu berada di bawah sana, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kalau kita sebagai individu nak melihat orang, kita sebagai majikan untuk melihat anak buah kita, kita perlu lihat 90% yang di bawah sana. Potensi anak-anak buah kita. Banyak yang sebenarnya kita tak nampak, tuan-tuan dan puan-puan. Banyak sebenarnya orang kata keunikan, keindahan, kehebatan anak buah kita yang kita tak nampak, tuan-tuan dan puan-puan. Itu sebabnya kita perlu luangkan sedikit masa untuk mengenali anak-anak buah kita, untuk mengenali individu, agar kita boleh buat conclusion sama ada dia ni bagus atau tidak. Kita tak boleh jump to the conclusion saying that kawan ni tak bagus, kawan ni penyegan, kawan ni memang tak boleh diharap, kawan ni memang tak boleh dipercayai. Tak boleh, tuan-tuan dan puan-puan. Sebenarnya kalau kita mengenal hati budi setiap individu dilahirkan unik, tuan-tuan dan puan-puan.
Dan kalau kita mampu orang kata tackle kehebatan, kekuatan dan orang kata potensi mereka, kita boleh utilize, kita boleh orang kata mengembangkan potensi mereka dan mengeluarkan result daripada potensi mereka dengan baik. Cuma sebagai majikan kita tak orang kata tak nak membuang masa untuk buat exploration. Nak buat one-on-one session pun malas. Sebagai majikan, sebagai bos, sepatutnya kita kena ada sesi one-on-one secara berkala dengan anak buah kita agar kita dapat melihat ni potensi 90% ni, attitude, sikap mereka. Sebab di atas tu hanya kita boleh nampak ilmu dia orang dan juga kemahiran yang mereka tonjolkan. Tetapi yang di dalam tu itu adalah sikap mereka, attitude mereka yang perlu kita explore, yang perlu kita gali, yang perlu kita fahami sejauh mana individu tersebut bernilai, sejauh mana individu tersebut berpotensi untuk membangunkan organisasi anda. Ini yang penting, ini yang perlu kita orang kata kita spend time untuk mengenali hati budi anak buah kita, untuk mengenali hati budi pasangan kita, untuk mengenali hati budi anak-anak kita. Banyak sebenarnya kita boleh kaitkan dalam teori iceberg ini, bukan setakat pekerja dan staff saja, majikan dan staff saja. Kita boleh tengok di sudut pasangan, kita boleh tengok di sudut anak-anak, apa potensi mereka yang boleh kita bangunkan, yang boleh kita bangkitkan untuk menjadi mereka seorang yang individu yang special, yang terbaik dalam apa yang mereka laksanakan sekarang. So itu adalah tanggungjawab kita, tuan-tuan dan perempuan. Orang pun ada perception kita mereka sendiri bila mereka melihat kepada diri anda, tetapi sepatutnya mereka perlu melihat secara menyeluruh. Jangan hanya melihat secara surface saja, knowledge dan skill saja. Dan anda sebagai individu, anda bertanggungjawab, bukan setakat anda hanya menunjukkan kemahiran dan orang kata skill yang anda ada, kemahiran yang anda ada, ilmu yang anda ada. Anda juga perlu menonjolkan potensi yang anda ada yang di bawah sana, agar anda boleh orang kata boleh membangun bersama-sama dengan organisasi. Anda boleh membangun bersama-sama di dalam organisasi. Kalau tidak, bagaimana anda hendak bersaing dengan individu yang ramai, dengan rakan-rakan yang ramai di bawah satu majikan? Sukar untuk majikan mengenal pasti potensi anda. Jadi anda sendiri perlu ambil inisiatif untuk menonjolkan diri anda, untuk menampakkan potensi diri anda. Itu adalah tanggungjawab sebagai individu. Tanggungjawab sebagai majikan, kena explore. Tanggungjawab sebagai individu, anda perlu tampilkan potensi diri anda agar orang boleh nampak kelebihan, kekuatan dan potensi dalam diri anda. Okey, seterusnya, seperti kita lihat di sini, sikap tadi adalah sebenarnya yang memberi kesan yang terbaik kepada tingkah laku seseorang individu, sama ada di dalam organisasi, di dalam institusi keluarga dan sebagainya. Itu sebabnya kenapa pentingnya sebagai individu dan juga sebagai majikan perlu melihat kepada untuk kita bawa ke atas, untuk kita tonjolkan. Itu sangat penting, tuan-tuan. Sebab apa? Yang di bawah sana sebenarnya akan memberi kesan yang cukup besar kepada tingkah laku seseorang individu. Kita selalunya kalau di dalam organisasi sendiri, majikan hanya terlalu menitik beratkan tingkah laku di atas sana. Tapi at the end of the result, dia tak jadi. Sebab apa? Sebab kita tidak menggali di bahagian bawah sana. Kita tidak attack di bahagian bawah sana. Yang sebenarnya di bawah sana itu yang akan memberikan kesan kepada peningkatan tingkah laku yang baik pada individu tersebut. Itu sebab kita kena tackle, kita kena attack di bahagian sikap di bawah sana. Bagaimana mereka membuat judgement, bagaimana mereka mempamerkan nilai diri mereka, bagaimana piawaian dalam diri mereka tentang kualiti contohnya. So ini adalah yang perlu ditekankan oleh sebuah organisasi.
untuk kita keluarkan. Dan sebagai individu, anda perlu melihat dan anda tanggungjawab anda untuk melahirkan ataupun mengeluarkan potensi-potensi anda, mengeluarkan value, nilai-nilai dalam diri anda untuk orang melihat anda, untuk orang dapat, orang kata dapat detect, dapat kesan apa kekuatan anda, apa potensi dalam diri anda. Kalau tidak, sampai sudah anda berada di takut itu di dalam sebuah organisasi. Itu sebenarnya paling pentingnya untuk kita menilai diri, untuk kita memahami diri kita, tuan-tuan dan puan-puan. Apa yang anda lihat, apa yang anda tunjukkan selama ni lebih kepada 10% saja. Dan sebenarnya banyak lagi sebenarnya potensi-potensi yang ada dalam diri kita. Dalam setiap individu manusia ada banyak potensi. Cuma kita perlu fahami, kita perlu gali, kita perlu faham apakah kekuatan kita, apakah orang kata kelebihan kita yang Tuhan berikan kepada kita yang boleh kita guna pakai untuk kita orang kata membawa diri kita menjadi seorang individu yang terbaik di dalam dunia ini. Yang seterusnya, what makes your life 100%? Apa yang membuatkan diri anda 100%? Ini satu fakta yang amat mengejutkan, tuan-tuan dan puan-puan. Let each letter of the alphabet has value. Kita letakkan value A, B, C, D sampai Z tu kita letakkan nilai 1, 2, 3, 4, 5. Guess what? Skill, kemahiran. Kemahiran hanya 82 saja. 82% kemahiran yang kita selalu, yang majikan selalu, orang kata selalu emphasize dalam organisasi. Tingkatkan kemahiran. Tak ada kemahiran, anda tak ke mana. Tingkatkan kemahiran. Zaman sekarang kemahiran kena rapidly change, kena sentiasa berubah mengikut peredaran zaman. Kepala otak kau. Okay. Knowledge 96%. 96% knowledge, tuan-tuan dan puan-puan. Ilmu 96%. Saya tak katakan bahawa knowledge dan skill tak penting. Penting. Ilmu dan kemahiran perlu digali, perlu dicari dan perlu disesuaikan dengan teknologi masa kini, dengan kehendak semasa. Tapi apa yang lebih penting yang membawakan kita kepada 100%? Hard work, kerja keras. Perlu atau tidak hard work, kerja keras? Perlu, tuan-tuan. 98% kerja keras. Tapi kerja keras, harus hati-hati, tuan-tuan dan puan-puan. Dalam hidup saya, bekerja di dalam HR, tuan-tuan dan puan-puan, saya tengok macam-macam cerita. Rona-rona kehidupan. Bekerja, boleh bekerja. Bekerja atas sebab tanggungjawab anda melaksanakan kerja tersebut. Jangan menghambakan diri anda kepada syarikat anda. Anda bekerja kerana apa? Kerana tanggungjawab anda untuk melaksanakan kerja tersebut. Don't be loyal to your company. Be loyal to your task. Be loyal to your job. It's enough. So apa bezanya? Be loyal kepada syarikat dan be loyal, don't be loyal to the company, but be loyal to your job. Be loyal to the job. Anda buat kerja sebaik yang mungkin dalam tempoh had yang diberikan. Tapi kalau be loyal to syarikat, ini jenis manusia yang 24 jam duduk di syarikat, menghambakan diri dengan syarikat. Aku kepada anda rasa syarikat nak bantu anda? Yes, syarikat akan membantu anda, tapi up to what limit? So dalam sejarah saya, dalam apa yang perhatian yang saya lihat, sebuah organisasi yang hebat macam mana sekalipun, dia ada limitation untuk membantu seorang pekerja. Ada satu kes di syarikat saya sebelum ini, syarikat XYZ. Seorang individu ni memang hard work, memang kaki kerja gila-gila. Orang belum datang kerja, dia dah masuk kerja. Orang dah balik kerja, dia ada kerja lagi sampai 11-12 malam. Esok pagi 7 pagi masuk lagi. Sampai tak sempat nak mandi lah. Orang kata punya kerja. Dijadikan cerita kawan kita telah, orang kata telah koma. Koma hampir lama lah. So apa yang majikan boleh mampu lakukan?
Yes, kita akan cuba orang kata fight for the sok-sok. Kita akan cuba berikan apa yang kita mampu berikan. Tapi up to the limit. Up to the limit. Kita tak akan mampu memberikan sampai orang kata bulan dan bintang, tuan-tuan dan puan-puan. Ada limitnya. End up kita stop pemberian dan akhirnya rakan kita meninggal dunia, tuan-tuan dan puan-puan. Itu sebabnya be loyal to your job, not loyal to your organisation. Right? So please, hard work 98%. Jadi apa yang membuatkan 100%? 100%. Apa yang membuatkan 100%? Sikap, tuan-tuan. Sikap. Itu sebabnya kalau kita tengok dalam industri, bila kita buat temuduga, tak ramai orang yang melihat kepada sikap. Tak ramai yang orang melihat kepada sikap. Saya terpanggil untuk berkongsi dengan anda. Bila saya join satu MNC company, bila saya first join MNC company, dia ada perkenalkan satu teknik untuk membuat temuduga. Nama dia method of hiring A player, top grading. Method of hiring A player. Kalau anda go through sesi temuduga tersebut, anda akan rasa menggelegak darah anda. Sebab apa? Persoalan yang disoalkan tu memang menguji kesabaran anda. Persoalan yang diutarakan tu memang menguji memori anda. Nak recall daripada darjah 6 UPSR, recall waktu tingkatan 5 anda ambil SPM, nak recall waktu universiti anda dapat ijazah, nak recall your first company, nak recall your second company, sampailah anda nak join ke company yang existing ini. Menyebabkan anda akan rasa menggelegak ni. What kind of orang kata interview ni? Sebenarnya itu adalah interview untuk melihat sikap anda. Adakah anda terpendirian? Adakah anda berbohong dalam sesi penceritaan tersebut? Atau adakah anda berkongsi dengan baik? Adakah anda dapat mengawal emosi anda? Itu adalah method of hiring A player, top grading. Tapi selepas 4-5 tahun, syarikat itu pun dah tak gunakan method of hiring A player tersebut. Dan saya sendiri bila saya go through that sesi, sampai saya balik rumah, bercerita dengan orang perempuan saya, macam mana bang? Boleh tak tolong jangan tanya soalan tu. Rasa panas. Tapi alhamdulillah lah, nasib baik waktu saya go through that session interview tu dengan bakal majikan saya boleh calm down, saya boleh orang kata control diri saya lah, dan alhamdulillah saya dapat kerja lah di syarikat tersebut. So inilah sebenarnya intipati seorang pekerja yang hebat yang perlu kita lihat. Di samping ilmu pengetahuan, di samping kemahiran dia, di samping kerja keras dia, attitude is the number one, tuan-tuan dan puan-puan. Sikap adalah yang terpenting sekali. Pakar-pakar ekonomi yang hebat-hebat macam apa nama tu, Jack Ma, dia sendiri mengatakan bahawa if you ask me to hire a person, I would rather hire a person with attitude, than with knowledge and skill. Bila ada attitude, knowledge and skills will come together. Tapi kalau attitude tak ada, knowledge dan skills yang hebat, ia tidak akan membawa kita ke mana-mana, tuan-tuan dan puan-puan. So itu kupasan yang boleh saya kongsikan dengan anda tentang attitude ini. Okey, seterusnya, apa yang kita dapat lihat di sini? Setengah orang mengatakan titik hitam, setengah orang mengatakan kekotoran mungkin, tek cicak mungkin, tek cicak, ke tek apa saya tak tahu. Banyak analogi lah yang kita boleh sifatkan di sini. Tetapi kenapa orang memfokuskan kepada kekotoran tadi? Kenapa orang memfokuskan kepada titik hitam tadi? Yang kecil saja. Walhal di surrounding dia, sekeliling dia,
terdapat banyak sebenarnya space-space kesan-kesan yang putih. Itu juga adalah merupakan lumrah kehidupan, tuan-tuan dan puan-puan. Bila kita melakukan kesalahan, selama-lamanya orang akan mengingati kesalahan tersebut. Bila kita melakukan kebaikan, 1000 kebaikan, tapi dengan satu kesalahan yang kita lakukan akan menutup, akan mematikan kebaikan-kebaikan yang pernah kita lakukan selama ini di muka bumi ini, tuan-tuan dan puan-puan. Itu adalah lumrah kehidupan. Tapi kita sebagai manusia, apa yang kita nak belajar hari ini, tuan-tuan dan puan-puan, bila anak buah, bila anak kita, bila siapa saja di dalam dunia ini melakukan kesilapan, lihat kembali kebaikan yang selama ini ditabur oleh individu-individu tersebut. Sebelum kita memarahi dia sampai lupa diri, sebelum kita maki hamun dia sampai lupa diri, sebelum kita membuang dia dalam kehidupan kita selama-lamanya. Cuba kita lihat kembali, tuan-tuan. Manusia tidak lepas daripada melakukan kesilapan. Jangan hanya kerana sedikit kesilapan yang kecil kita ingat sampai mati dan melupakan kebaikan yang selama ini ditabur oleh individu tersebut sedari kecil. So dengan itu saja perkongsian saya pada malam ini. Saya harap anda tuan-tuan dapat sikit sebanyak ilmu daripada perkongsian saya pada malam ini. Like, komen dan share agar lebih ramai orang lagi dapat manfaat daripada perkongsian saya ini. Dengan itu, Assalamualaikum, ciao an, vanakkam, sawadee ka.